que muito bem que tem vilões, só de mil, já que tem game Roblox, só pelo ponto, pelo ponto, pelo ponto. Let's subscribe, gente, pelo time. Do fundo? Ali, eu acho. Tem ali, ou no N? Tem um sucesso aqui de ninguém. Tem ali, me disse, tem ali, que sumou uma... Tá lá. Tapi explode marker wish. Kalau aku mati dia dapat marker war wish. Naik tu dekat kita buat yang ni. Memang kisah. Kisah now ni. So tu naik tangan ni. Yes, naik untuk muka, yes. Akhirnya. Alhamdulillah, akhirnya. Naik untuk muka, yes. King muka, lupa lagi, yes. Kita pergi ke tempat bro muka tu je, yes. Bro muka ke sini, yes. Muka warna coklat pun sikit ada juga coklat. Kau wakak. Brown sugar. Kita ambil ke belakang dulu, ambil. Nak ambil dulu. Boleh pula dia. Ternyata guys, green hampir jatuh kat suara. Lepas tu guys, marker guys. Marker baru. Ambil ke sini lagi, kita marker is tuis. Oh, missing texture marker. Wow, wow. Guys. Leaf marker guys. Daun marker. Mood ni jumpa lagi. Wireless tu. Lagi ni jumpa tau. Martian. Belum. Martian. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lagi, yes. So, kita dah selesai ke easy. Yes. 7 marker lagi. Masih banyak gitu ni. Tapi nak cari mana guys. Tu kat texture guys. Yang sah kat ni ni. Saya tunjuk ni. Sah. Kena tengok YouTube buat tu. Lola. Mana tu ni? Kena
Kalau video macam dah hampir 10 minit, kita akan berpindah ke tempat lain. Wah, pindah. Kita akan pergi ke sini ya. Teman-teman. Yes, yes, transference marker. Yes, transference marker tu lagi 6. Dah 5 minit lagi. Okay, kita kena buka ke tempat lain. Ke tempat yang jam tu. Cepat-cepat. Fast run. Speed run yuk, speed run. Lain guys. Shable Kingdom. Okay guys, kita geruk-geruk sini guys. Kita akan cari guys kat mana. Kemanakah? Ini easy ni belum ada guys. Wow. Wizard Uncle. Thank you bak. Thank you kak. Makasih tepat-tepat. Yalah guys, takut sedap lah. Ni lah. Wah, an aesthetic. Yalah. Kat atas guys. Kat hati nak ada apa. Down guys. Ini tak boleh. Can I collect you? If you attend me, which way collect 10 coins this page and free? Ya kena. Yalah. Kira ya. Oh, kena kumpulkan coin ni. Boleh-boleh dapat je. Eh. Boleh pengsan lah maka tu. Kita cari berapa coin guys. Dia ni. Baru aku boleh collect. Satu. Akan mengkolek-kolek mama guys. Jadi vagabond. Aduh. Dapat error pun seperti Spider-Man. Kita tunggu lagi. Saya kumpulkan 10 dapat blush grey marker guys. Lihat ni blush grey marker ni. Tak mau main aku. Dia tumpukan banyak guys. Tapi kita cari coin juga guys. Kena speedrun dulu lah. Cari coin dulu. Ada ni guys. King Marker. King Marker yang satu lah. Yes, jumpa dah King Marker. Alhamdulillah. Okay. Mood Marker sini kat Mood. Mood. Jumpa si Mood guys. Kita ketemukan si Mood. Mood kat mana guys? Akri dah pernah lah dulu kita ambil. Masa tiba-tiba kita termasuk dalam dunia. Kita cari lagi guys ya. Kita cari lagi guys. I think bisa dekat sini. Kita kulit-kulit ni.
can do. Iwa. Cum boli? Busoro batu je mun duai. Si amun. Menyuruh kau ke batu kering. Kan boleh cepat. Dah. Okay, kira banyak bug ke. Eh, sebab cakap value mata. Wah. Udah makin susah ni. Makin susah ni game. Eh. Oh, ni orang tadi. Makin susah guys. Please don't tase me. Let's go. Let's go. I want to collect you. Sini, kiri kan. Bagi dua guys, coin yes. Jadi, sekarang kita akan kulit ini yes, let's go. Life pet marker, yes. Ice marker. Kita mui juga ice marker. Guys, sampai sini saja video ini. Kita lihat video selanjutnya.